Assalamualaikum, apa khabar semua? Terima kasih kerana sudi singgah ke channel saya. Saya harap anda semua sentiasa berada dalam keadaan sihat dan berbahagia selalu, insya-Allah. Dalam video kali ini, saya nak sampaikan 3 kisah seram. Tanpa membuang masa, jom kita teruskan dengan kisah yang pertama. Selamat datang ke segmen Singgah Seram. Untuk kisah ni, saya akan gunakan nama samaran Fadli untuk memudahkan cerita. Perkara ni berlaku semasa Fadli pergi dekat rumah makcik dia, rumah mak saudara dia. Malam tu Fadli naik motor lah, menunggang motor seorang diri, baru balik daripada kerja. Sampai dekat satu traffic light ni, handset dalam poket Fadli berdering. Jadi Fadli pun angkat lah handset tu, tengok-tengok nombor makcik dia, mak saudara dia. Fadli panggil mak saudara dia ni Mak Lang. Lepas tu Fadli pun angkat panggilan tu. Hello, Assalamualaikum Mak Lang. Ada apa? Li, singgahlah rumah Mak Lang ni. Mak Lang ada masak asam pedas. Kamu kan suka asam pedas, datanglah singgah. Mak Lang boleh bungkuskan satu untuk kamu. Bila sebut asam pedas, memang Fadli suka. Favourite dia. Mak Lang ni pula memang rapat dengan Fadli. Mak Lang dah anggap Fadli ni macam anak sendiri. Maknanya dalam ramai-ramai mak saudara Fadli, dengan Mak Lang ni lah Fadli paling rapat. Okey Mak Lang, saya datang sekarang. Jadi Fadli pun tukarlah arah. Tadi nak balik ke rumah, sekarang ni Fadli U-turn balik, pergi dekat rumah Mak Lang dia. Mak Lang Fadli tinggal di sebuah rumah flat. Tak pastilah rumah flat ataupun apartmen. Bila Fadli dah sampai dekat blok perumahan Mak Lang dia, Fadli pun letaklah motor dekat bawah, naiklah ke atas. Bila dah sampai dekat rumah Mak Lang dia, Fadli pun ketuklah pintu. Assalamualaikum. Lepas tu tengok-tengok sepupu dia buka. Mak Lang ni dia ada seorang anak kecil, anak perempuan lah, sepupu Fadli. Tak pastilah umur berapa, tapi dah mungkin belasan tahun lah. Masa tu cuma ada 2 orang dekat rumah, Mak Lang dia dan juga sepupu dia yang perempuan tu, bernama Aina. Mak Lang pun jemputlah Fadli masuk. Fadli masuklah. Masuk, duduk dekat sofa di ruang tamu. Sedang Fadli duduk tu, tiba-tiba Mak Lang bersuara, bercakap dengan anak dia, Aina tu. Aina, kau pergi dekat luar, Mak lupalah nak angkat tuala tadi. Mak Lang Fadli ada jemur tuala dekat luar, dia lupa nak ambil. Dia suruhlah Aina ni pergi ambil. Fadli pula pada masa tu duduk aja dekat sofa tu. Tengok Mak Lang dia sedang bungkus asam pedas tu. Tak lama lepas tu, Aina pun masuklah semula dalam rumah. Masa Aina masuk tu, Aina bercakap dengan Fadli. Wah, Abang Fadli, dah ada makwa sekarang ni. Pandai Abang Fadli Fadli berasa hairan. Bila masa pula abang ada makwa? Abang mana ada makwa? Nak tipu Aina. Tu Aina nampak tadi. Aina pergi ambil tuala tadi. Aina nampak dekat motor abang, ada perempuan duduk atas motor abang. Lepas tu Mak Lang Fadli pula bercakap. Alah, kau ni Fadli, kalau ada makwa pun janganlah malu-malu bagi tahu je dekat Mak Lang ni. Dengan Mak Lang pun nak malu-malu. Lepas tu Fadli pun cakap lah, ya Allah, betul Mak Lang, saya datang seorang aja. Entah siapalah yang Aina ni pergi tengok. Jangan-jangan salah motor orang lain kot dia nampak tu. Aina pun cakap, jom bang, Aina tunjuk, kita pergi dekat koridor. Masa tu sebenarnya Fadli pun nak tahu juga, betul ke si Aina ni nampak ada perempuan duduk dekat atas motor dia. Jadi Fadli pun bangun. Bangun, ikutlah Aina ni pergi dekat luar, pergi dekat koridor. Masa tu Mak Lang pun ikut sekali nak pergi tengok lah makwa si Fadli ni. Jadi diorang bertiga pun pergilah dekat koridor. Aina pun tunjuklah, tu bukan motor abang ke tu. Bila Fadli tengok, memang betul ada seorang perempuan duduk atas motor dia. Panjang rambut perempuan tu. Masa tu Mak Lang Fadli pun ada. Dia pun bercakap lah, alah kau ni Fadli, dah terang lagi bersuluh macam ni pun kau nak tipu kami lagi. Bukan makwa kau ke tu? Fadli pun cakap, bukan, betul Mak Lang, bukan makwa saya tu. Entah budak mana, budak flat ni kot yang duduk atas motor saya tu. Tak apalah, ni ambil asam pedas ni. Fadli pun ambil lah asam pedas tu. Dia pun nak minta dirilah. Tak apalah Mak Lang, saya nak balik dulu. Tapi sebelum Fadli beredar meninggalkan rumah Mak Lang tahan Fadli. Fadli, nanti dulu, kejap. Sebelum kau balik ni, kau bacalah surah yang kau tahu, Fatihah ke, Al-Ikhlas ke, bacalah. Mak Lang rasa tak sedap hati ni.
Bila Fadli dengar Mak Lang dia cakap macam tu, Fadli pun sama. Dia mula rasa tak sedap hati. Yelah Mak Lang, nanti saya bacalah. Saya minta diri dulu ya. Terima kasihlah bagi asam pedas ni. Lepas tu Fadli pun beredar daripada rumah Mak Lang, turun ke bawah. Bila Fadli dah sampai dekat bawah, Fadli tengok dekat motor dia tak ada orang pun. Fadli pun mula berjalan kaki menuju ke arah motor dia. Dah sampai dekat motor dia, Fadli pun letaklah asam pedas yang dibungkus dengan Tupperware dan juga plastik tu dalam raga motor. Fadli pun naiklah motor dia. Dia dah angkat tongkat tu semua. Masa dia nak tolak motor dia tu, nak pusing, dia terasa berat. Motor dia tu terasa berat. Fadli dah mula rasa seram sejuk masa tu. Fadli toleh ke arah atas, tengok ke arah rumah Mak Lang. Masa tu Mak Lang dan juga Aina masih lagi ada dekat depan pintu, memandang ke arah dia. Masa tu lah Mak Lang tunjuk macam ni. Mak Lang tunjuk macam tu, seolah-olah nak ingatkan Fadli ni untuk baca doa. Bila Fadli nampak Mak Lang ditunjuk macam ni, Fadli serta-merta meremang. Sebab masa tu Fadli fikir mungkin Mak Lang dia masih nampak perempuan tu ada dekat atas motor. Sedangkan Fadli sendiri tak nampak apa-apa pun. Mula-mula Fadli nak telefon, nak tanya Mak Lang dia, ada nampak apa-apa tak dekat atas motor dia sekarang ni. Tapi bila Fadli fikir balik, kalaulah Mak Lang dia cakap ada, lagi teruk, lagi naya. Jadi Fadli lupakan niat dia tu. Tak apalah, tak telefon. Dia anggap je lah, memang perempuan tadi sebenarnya masih ada atas motor tu, cuma dia je yang tak nampak. Sebab masa tu memang bulu roma dia meremak. Memang rasa berat semacam motor tu. Jadi Fadli pun bacalah surah yang dia tahu. Al-Fatihah dia baca, ayat kursi, lepas tu Al-Ikhlas dia baca. Lepas dah baca semua surah tu, Fadli pun bercakap, aku datang sini, aku cuma nak ambil lauk aja daripada Mak Lang aku. Aku tak kacau kau, aku tak kacau siapa-siapa pun. Jadi tolonglah, jangan naik motor aku. Aku nak balik. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu barulah Fadli cuba tolak balik motor dia. Sekarang ni Alhamdulillah, motor dia dah ringan seperti sedia kala. Lepas tu barulah Fadli mula memandu, meninggalkan kawasan tu. Itulah kisah pengalaman yang berlaku kepada Fadli ketika dia pergi dekat rumah Mak Lang dia untuk ambil lauk asam pedas. Untuk kisah ni, saya akan gunakan nama samaran Mia untuk memudahkan cerita. Perkara ni berlaku semasa Mia berada di sebuah hotel di Kuala Lumpur. Kisahnya macam ni. Si Mia ni, dia menghadiri satu kursus. Kursus ataupun seminar macam tu lah, selama 2 hari di Kuala Lumpur. Tapi Mia pergi awal. Sehari sebelum seminar tu, Mia dah sampai di Kuala Lumpur. Dia pergilah check in di salah satu hotel yang ada di Kuala Lumpur tu. Sajalah Mia pergi awal. Sebab sebelum start seminar tu, dia nak pergi bersia-sia dulu di KL, nak shopping. Tapi Mia ni dia pergi seorang diri. Bila dah siap check in, dah letak barang semua dekat dalam bilik hotel, Mia pun keluar, pergilah bersia-sia, pergi shopping. Malam baru Mia balik ke bilik hotel dia. Masa Mia sampai dekat bilik hotel dia tu, Mia memang dah penat. Penat, lepas tu badan dia rasa macam panas lah. Sebab seharian dia pergi berjalan-jalan di sekitar Kuala Lumpur. Jadi masa tu Mia tak ada fikir benda lain. Dia nak mandi air sejuk, dia nak minum air, nak makan makanan yang dia beli tadi. Lepas tu dia nak tidur. Jadi bila dah masuk dalam bilik tu, Mia pun letaklah barang-barang yang dia beli tadi dekat atas meja. Dia capai tuala, terus pergi dekat bilik air dan mandi. Sedang Mia mandi, tiba-tiba Mia terdengar bunyi seperti ada orang buka TV dalam bilik hotel dia tu. Mia terkejut juga masa tu. Dah kenapa pula, TV ni rosak ke apa? Mia pun selesaikan urusan dia, dah mandi semua. Dia ambil lah tuala, lap-lap badan. Dia pun jenguklah dekat luar. Memang betul, TV dalam bilik hotel dia tu hidup dengan sendirinya. Mia pun melangkahlah keluar daripada bilik air. Dia pergi tengoklah TV dia tu. Kenapa pula TV ni? Dah rosak ke? Lepas tu Mia pun carilah remote control TV. Tengok-tengok ada dekat atas tilam. Jadi masa tu Mia tak ada fikir apa-apa yang pelik lagi. Dia cuma fikir sama ada remote tu rosak ataupun TV hotel tu rosak, TV dalam bilik tu rosak. Jadi Mia pun ambil lah remote control TV ni, dia offkan TV. Mia masuk balik dalam tandas. Masa tu dah selesai, dia dah selesai mandi. Tapi dia belum pakai dia punya produk kecantikan dia lah. Dia pun pakailah pelembap dekat muka. Apa semua ni lah, macam-macam lagi lah. Dia pakai alat-alat
untuk kecantikan muka dia tu. Dah selesai pakai semua benda tu, apa moisturizer, pelembap apa benda tu, dia pun keluar daripada bilik air. Duduklah dekat atas tilam tu dan bersedia nak tidur. Mia pun tariklah dia punya selimut yang tebal tu, selimut hotel tu. Dia pasang aircon, dah pasang lah masa tu. Mia pun dah ready nak tidur, dah pejam mata semua. Baru aja Mia nak terlelap, tiba-tiba TV tu terbuka sekali lagi. Dan kali ni volume TV tu sangat-sangat kuat sampai Mia terperanjat. Mia bangun mengejut masa tu. Daripada baring, dia bangun mengejut macam tu. Sebab volume TV tu kuat sangat. Mia cepat-cepat cari remote control. Dia raba-raba, tak ada. Masa tu, keadaan dekat dalam bilik Mia ni, dia agak gelap lah. Sebab masa tu Mia hanya buka satu lampu saja. Lampu pada lorong nak masuk tu. Ada pintu nak masuk, lorong. Lepas tu ada tandas. Lepas tu sini tempat tidur. Dekat lorong masuk ni lah Mia buka lampu. Maknanya masa tu dia tak adalah gelap sangat. Nampak lah. Mia pun raba-raba tengok dekat atas tilam tu tak ada remote. Mia memang menggelabah masa tu. Sebab bunyi TV tu bising sangat. Mia risau kalau penghuni sebelah-sebelah ni, bilik sebelah-sebelah, terganggu dengan bunyi bising tu. Sebab itulah Mia cari cepat-cepat remote control TV. Tapi bila Mia tengok, tak ada pun dekat atas katil dia. Lepas tu barulah Mia perasan remote TV sekarang ni berada dekat atas meja. Meja TV di dalam bilik hotel tu. Siapa yang pergi alih? Sedangkan tadi Mia betul-betul ingat dia letak dekat atas tilam. Mia pun cepat-cepat bangun, dia ambil remote control tu dan terus off TV. Masa ni lah perkara yang menyeramkan berlaku. Bila Mia off TV, sekarang ni TV tu nampak gelap aja. Jadi blank. Tapi Mia boleh nampak refleksi image daripada TV tu, skrin TV yang gelap tu. Jadi apa sebenarnya yang Mia nampak masa tu? Mia nampak dekat atas tilam katil bilik tidur dia tu, bilik hotel dia tu, ada seseorang sedang berbaring. Mia terperanjat masa tu. Cepat-cepat dia toleh ke belakang. Bila Mia toleh ke belakang, tak ada orang pun. Memanglah tak ada orang. Dia seorang-seorang je dalam bilik tu. Tapi Mia ni, semangat dia kuat. Walaupun dia nampak benda macam tu, dia tak lari. Dia cuma fikir, okey, sekarang ni aku dah diganggu. Maklumlah aku ni perempuan dan aku seorang diri dalam bilik hotel ni. Boleh jadi kalau aku pindah ke bilik lain sekalipun, aku akan diganggu juga. Jadi Mia dicari alternatif lain, usaha cara lain. Mia ambil handset dia, Mia download bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Lepas dah download tu, Mia pun mainkan bacaan ayat suci Al-Quran tu. Dia repeat, dia ulang berkali-kali. Mia kuatkan semangat dia. Dia baring aja atas katil tu. Katil tempat dia nampak ada orang baring tadi. Dia baring aja kat situ. Dia letak handset dia dekat tepi. Dia biarkan bacaan ayat suci Al-Quran tu bermain, repeat berkali-kali. Sampailah Mia tertidur. Malam tu Alhamdulillah, Mia dah tak kena ganggu. Lena Mia tidur sampailah ke pagi. Keesokan paginya, Mia bangun macam biasa. Dia pergilah kursus dia tu. Dah habis kursus petang, Mia tak terus balik. Mia berjalan-jalan lagi di Kuala Lumpur, membeli belah, beli makanan apa semua. Malam barulah Mia balik. Masa Mia sampai dekat bilik hotel tu, dekat kiri kanan tangan Mia ni penuh dengan barang-barang yang dia beli. Plastik-plastik, beg semualah. Jadi agak susah untuk Mia buka pintu. Dia terpaksa letak dulu barang-barang ni semua dekat tepi. Barulah Mia buka pintu hotel tu menggunakan kad dia, menggunakan kunci dia. Bila pintu bilik hotel tu dah terbuka, Mia pun tolak ke dalam. Nampaklah keadaan dalam bilik hotel tu gelap. Sebab pada masa tu Mia masih lagi belum letak kad tu. Kad yang biasa orang letak dekat slot kunci. Bila dah letak kad tu, barulah lampu dalam bilik hotel tu akan menyala. Mia pun mulalah melangkah masuk dalam bilik yang gelap tu. Masa ni lah Mia ternampak. Dalam ruang bilik hotel yang gelap tu, Mia nampak lah. Nampak lorong nak masuk, nampak bilik air dekat tepi. Kemudian nampaklah ruang tempat katil tu. Dekat atas katil, Mia ternampak seperti ada bantal peluk. Tapi bentuk bantal peluk ni pelik sikit. Ada ikatan. Banyak ikatan pada bantal peluk tu. Nampak tak ubah macam mayat. Nak kata bantal peluk memang taklah. Tak ada hotel yang sediakan bantal peluk. Kali ni Mia mengalah. Mia memang tak sanggup nak masuk dalam bilik tu. Jadi Mia pun tutup balik pintu bilik. Tutup pintu,
Mia terus berjalan turun ke bawah. Mia pergi dekat lobi. Dia pergi dekat kaunter. Dia bercakap dengan orang yang jaga kaunter tu, pekerja yang jaga kaunter. Mia ceritalah semua. Dia nampak ada benda berbungkus dalam bilik tu. Dia ceritalah daripada bilik mana, dia bagi tahu semua. Kemudian Mia minta untuk tukar bilik. Tercengang pekerja kaunter tu bila dengar Mia cakap macam tu. Pekerja ni berbincanglah dengan pekerja yang lain. Tak tahulah dia bercakap dengan supervisor dia ke, dengan bos dia ke, tak tahulah. Tapi memang lama. Jadi Mia pun dimintalah untuk tunggu di ruang menunggu dekat lobi hotel tu. Mia pun tunggulah. Lama juga, lebih kurang setengah jam macam tu. Mia memang langsung tak kisah. Tak apalah, take your time. Ambil lah masa. Asalkan dia boleh tukar bilik pada malam tu. Lebih kurang setengah jam lepas tu, pekerja kaunter tu bagi tahulah Mia, boleh tukar bilik. Ada bilik kosong. Mia berasa lega lah masa tu. Lepas tu Mia pun cakap lah dekat pekerja kaunter ni, boleh tak kalau ada seorang pekerja, tolong teman saya naik ke atas. Saya nak ambil barang-barang saya, pindah ke bilik lain. Dipendekkan cerita, adalah seorang pekerja lelaki ni, pekerja hotel yang muda, ikut Mia naik ke atas. Dah sampai dekat depan bilik tu, pekerja tu tunggulah dekat depan bilik. Mia masuklah. Mia masuk, tengok tak ada apa-apa. Mia cepat-cepat packing barang dia semua, bawa keluar dan terus menuju ke arah bilik tempat yang dia pindah, bilik lain. Bila dah sampai dekat bilik lain tu, barulah Mia teringat, aduh, adik, boleh tolong kakak tak? Kakak tertinggal cermin mata sebenarnya dekat atas meja bilik tadi. Boleh tak adik tolong pergi ambil? Lepas tu Mia pun bagilah kunci bilik lama tu kepada pekerja tadi, pekerja lelaki muda tadi. Bila dah dapat kunci bilik tu, pekerja tadi pun pergilah ke arah bilik Mia tadi. Masa tu Mia nampaklah pergerakan pekerja lelaki tu. Nampaklah pekerja tu masuk dalam bilik tadi. Lepas tu sekejap aja, pekerja lelaki tu terus keluar. Nampak dalam keadaan yang tergesa-gesa. Pekerja lelaki tu kemudiannya berjalan laju menuju ke arah Mia. Masa pekerja lelaki tu nak hulurkan cermin mata Mia tadi, tangan pekerja lelaki tu menggeletar, seolah-olah dalam keadaan yang ketakutan. Muka pekerja lelaki tu pun nampak pucat. Mia pun ambil lah cermin mata yang pekerja lelaki tadi hulur. Mia pun bercakap dengan pekerja lelaki tu. Kenapa dik? Dah nampak ke? Pekerja lelaki tu tak boleh nak bercakap masa tu. Dia hanya sekadar mengangguk saja. Itulah benda yang akak nampak. Sebab itulah akak minta tukar bilik. Adik nampak benda atas katil kan, berbaring. Sekali lagi pekerja lelaki tu menganggukkan kepala. Tapi kali ni pekerja tu bercakap, betul lah kak, saya nampak dekat atas katil tu, benda tu berbungkus, nampak macam mayat. Jadi memang betul apa yang Mia nampak. Sebab sekarang ni pekerja tu dah nampak benda yang sama. Maknanya bukan Mia ni salah nampak ataupun imajinasi Mia. Benda tu memang betul-betul ada dalam bilik hotel tu. Dipendekkan cerita, malam tu Mia pun tidurlah dekat bilik lain. Alhamdulillah tak ada sebarang gangguan. Itulah kisah yang diceritakan oleh Mia ketika dia menginap di sebuah hotel di Kuala Lumpur untuk menghadiri kursus. Untuk kisah ni, saya akan gunakan nama samaran Iqbal untuk memudahkan cerita. Perkara ni berlaku kepada Iqbal dan dua orang kawan dia. Semasa diorang bertiga ni pergi bercuti di Genting Highland. Diorang bertiga pergi bercuti dekat Genting Highland tu selama 3 malam. Hari pertama, malam pertama okey lagi lah. Tak bosan. Banyak aktiviti yang boleh dilakukan. Tapi bila dah masuk malam kedua, diorang semua dah rasa macam bosan. Tak tahu nak buat apa. Sebab katanya Iqbal, masa diorang pergi tu, pusat riadah yang berada di kawasan luar ni kebanyakannya ditutup. Sebab dalam proses renovasi. Dekat dalam pula tak ada apa-apa. Benda yang sama aja. Jadi bosanlah diorang bertiga ni. Jadi pada malam tu adalah salah seorang kawan Iqbal bagi cadangan. Weh, apa kata malam ni kita pergi ronda kawasan ni? Naik kereta kita pergi ronda. Jadi Iqbal dan seorang lagi kawan ni bersetujulah. Sebab dah bosan sangat. Masing-masing dah bosan. Jadi diorang bertiga pun pergilah keluar daripada kawasan hotel tu, tempat diorang menginap. Naik kereta dan terus bergerak meronda-ronda di kawasan Genting Highland. Dalam kereta tu, Iqbal duduk dekat depan. Kawan dia memandu dan lagi seorang duduk dekat belakang. Diorang bertiga pun mulalah meronda di sekitar kawasan Genting Highland tu, menaiki sebuah kereta. Tiba-tiba, adalah salah seorang daripada kawan Iqbal ni bersuara. Weh, korang pernah dengar tak pasal Amber Court, bangunan terbengkalai yang ada dekat Genting Highland ni?
Aku dengar tempat tu berhantu. Jom kita pergi tengok betul ke berhantu. Bila mendengar kawan dia yang seorang ni bagi cadangan macam tu, Iqbal dan lagi seorang kawan ni tanpa teragak-agak terus bersetuju. Jom lah kita pergi. Diorang bertiga pun pergilah menuju ke arah Amber Court. Dipendekkan cerita, diorang bertiga pun jumpalah bangunan terbengkalai ni. Bangunan yang diberi nama Amber Court. Tapi masalahnya, diorang tak boleh nak masukkan kereta ke kawasan tu. Sebab kawasan masuk tu ada 2 buah batu besar. Diletakkan dekat tempat masuk. Maknanya tak boleh nak masukkan kenderaan lah. Kalau diorang nak masuk, diorang kena tinggalkan kereta dekat luar. Kena berjalan kaki masuk. Jadi diorang bertiga pun terpaksa lah tinggalkan kereta dekat luar. Luar kawasan Amber Court tu. Dah tutup enjin semua, turun daripada kereta. Masa tu memang diorang dah ready lah. Ada 2 biji lampu suluh. Dan diorang bawa handset seorang satu. Handset tu digunakan untuk ambil gambar dan rakam video di sekitar kawasan Amber Court tu. Diorang bertiga pun mulalah berjalan. Masuklah ke dalam kawasan Amber Court. Diorang berjalan menaiki bukit menuju ke arah kawasan utama Amber Court. Bila dah sampai dekat atas bukit tu, dekat sebelah kanan ada kawasan parking kereta. Parking kereta yang jenis banyak tingkat tu lah. Dan sebelah kiri pula adalah bangunan Amber Court. Diorang duduk dekat tengah-tengah pada masa tu, 3 orang. Diorang bertiga pun mulalah bercakap-cakap. Seram betul tempat ni. Sayang tempat cantik macam ni jadi terbiar macam ni. Kenapa tempat ni jadi macam ni? Tempat ni cantik kot. Pemandangan cantik, bangunan ni pun cantik. Macam manalah boleh jadi terbengkalai macam ni? Lepas tu adalah salah seorang kawan Iqbal ni bersuara. Aku pernah terbaca pasal tempat ni, sejarah tempat ni. Kenapa boleh jadi terbiar macam ni? Ada kabar angin yang mengatakan tempat ni jadi terbiar macam ni sebab salah manajemen, salah pengurusan. Tak pandai nak uruskan maintenance tempat ni macam tu lah. Dan ada lagi satu kabar angin yang mengatakan tempat ni jadi terbengkalai macam ni sebab dah tak ada orang huni. Seorang demi seorang tinggalkan tempat ni, berpindah keluar daripada Amber Court. Puncanya kenapa? Sebab ada seorang wanita yang dah bunuh diri. Wanita tu bunuh diri dengan cara terjun daripada bangunan ni. Tak tahulah dia terjun daripada tingkat berapa. Semenjak wanita tu bunuh dirilah mula berlaku gangguan yang sangat teruk dekat Amber Court ni. Daripada situlah seorang demi seorang tinggalkan Amber Court sampailah tempat ni jadi kosong. Bila Iqbal dengar kawan dia cerita macam tu, Iqbal pun cakap lah, kau ni mengarut ni, kau reka cerita je kan, kau tak tahu kan? Entahlah, aku cuma terbaca dekat internet. Aku sendiri pun tak pasti betul ke tak betul apa yang ada dekat internet tu. Masa tu diorang bertiga sibuk pandang ke arah sekeliling, mendongak ke atas, tengok tingkat yang paling tinggi sekali dekat Amber Court. Pandang ke kiri kanan, tengok kawasan parking yang bertingkat tu, tengok dekat kawasan bawah Amber Court. Merata-rata lah diorang pandang. Dan dalam masa yang sama, diorang bergerak makin ke dalam. Tak berapa lama lepas tu, tiba-tiba Iqbal terdengar bunyi macam tu. Lepas tu Iqbal pun bagi tahulah kawan-kawan dia, Weh, korang dengar tak? Dengar apa? Benda tu bunyi lagi. Iqbal pun bagi tahulah kawan-kawan dia, tu bunyi tu. Lepas tu diorang tunggu seminit setengah, 2 minit, lama jugalah. Lepas tu terdengar sekali lagi, bunyi macam tu. Kali ni 3 orang dengar. Lepas tu kawan Iqbal cakap, alah itu bunyi burung lah, apalah kau ni? Tapi Iqbal pasti bunyi tu bukan bunyi burung. Iqbal masa tu dah ajak kawan-kawan dia balik. Weh, jom balik, aku rasa tak sedap hati lah. Tapi kawan-kawan Iqbal tak pedulikan Iqbal. Diorang terus berjalan masuk ke dalam kawasan tu, lebih dalam lagi, ambil gambar, rakam video apa semua. Tak lama lepas tu, diorang semua terdengar suara perempuan mengilai. Jauh bunyi tu. Tapi walaupun bunyi tu jauh, sayup-sayup bunyi dia, tapi masih lagi kedengaran dengan sangat jelas. Sebab kawasan tu sunyi, tak dengar apa-apa. Bila diorang semua dengar bunyi mengilai tu, apa lagi? Diorang terus berlari tinggalkan kawasan tu. Bila diorang sampai dekat kereta, boleh nampak masing-masing dah pucat. Tangan dah menggeletar ketakutan. Kawan Iqbal yang memandu pada masa tu terus hidupkan enjin kereta, terus memecut tinggalkan kawasan Amber Court. Sepanjang perjalanan nak balik ke hotel tu, seorang pun tak bercakap apa-apa. Tak lama lepas tu, diorang pun sampailah dekat tempat parking kereta.
Tapi diorang tak balik terus ke bilik. Diorang pergi dulu dekat kafe, minum air. Dekat situlah diorang bersembang, bercerita pasal kejadian tadi. Bila diorang dah selesai minum, dah tenangkan diri, barulah diorang balik ke bilik hotel diorang. Itulah kisah seram yang dialami oleh Iqbal dan 2 orang kawan dia semasa diorang pergi bercuti di Genting Highland. Setakat itu saja video saya pada kali ini. Saya harap anda semua terhibur. Jika anda suka video ni, jangan lupa like, share dan komen video ni. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video saya yang seterusnya. Bagi anda yang nak berkongsi kisah seram, boleh hantar ke alamat email yang tertera dekat bawah. Janganlah takut kepada makhluk, tetapi takutlah kepada pencipta sekalian makhluk. Semoga kita bertemu lagi di video saya yang seterusnya, insya-Allah. Assalamualaikum.